Selamat petang dan salam sejahtera kepada doktor dan juga rakan-rakan sekalian. Pada petang yang indah ini, saya akan berkongsikan sebuah video tentang pengurusan ikan keli, di mana dalam video ini saya akan menerangkan tentang proses-proses untuk membuat penyortiran ikan keli, yaitu penyortiran benih ikan keli. Jadi, tujuan penyortiran benih ikan keli ini dilaksanakan adalah untuk mengasingkan saiz ikan keli yang besar daripada saiz benih ikan keli yang kecil. Oleh karena saiz yang besar, mereka akan memangsa saiz benih ikan keli yang kecil. Jadi, untuk mengawal populasi dalam sesebuah kolam, kita perlu mengasingkan saiz keli benih yang besar tersebut daripada kolam tersebut dengan segera, supaya tidak ada pengurangan bilangan benih ikan keli dalam sesebuah kolam. Hai, selamat datang ke farm kecil ini. Oke, ini adalah kolam pemeliharaan ikan keli. Jadi hari ini kita akan membuat pengasingan ikan keli yang besar daripada ikan keli yang kecil. Oke, saya akan panggil mereka sebentar dan kita akan tunjukkan kenapa kita perlu membuat penyortiran kepada kalian. Oke, di sini ada benih yang besar dengan benih yang kecil ya, dan ini disebabkan pertumbuhan yang tidak sekata. Oleh itu, kita perlu mengasingkan yang besar daripada yang kecil. Ini adalah untuk mengelakkan benih ikan keli yang kecil daripada dimangsa oleh ikan yang besar. Oke, sebelum itu kita tengok juga kualiti air sudah begitu keruh sedikit. Jadi saya perlu mencuci air ini dan menggantikan dengan air yang baru. Tapi sebelum itu, saya akan mengambil semua kutu air yang terdapat di dalam bekas kutu air ini. Dan saya akan membuang beberapa air daripada kolam bekas kutu air ini, dan air daripada kolam ikan keli tersebut ataupun sisa kotoran ikan keli saya akan masukkan ke dalam bekas kutu air ini untuk dijadikan medium untuk kultur kutu air. Oke, ini adalah hasil kutu air yang kita dapat daripada beberapa bekas, dan sekarang kita tengah melalui proses mengeluarkan air daripada bekas polystyrene ini ataupun bekas kutu air ini. Jadi saya akan mengalirkan ini dan ditapis oleh jaring halus ini supaya kutu air yang terdapat dalam sisa air bekas tersebut tidak mengalir keluar dan boleh digunakan untuk dijadikan pakan kepada ikan. Kembali kepada kolam pemenihan ikan keli tadi. Oke, untuk langkah yang pertama saya akan menggunakan bantuan pam air ini untuk mengeluarkan sisa kotoran daripada kolam ini. Untuk pertama kali ataupun untuk langkah yang pertama, saya akan menggunakan air yang lebih tersebut untuk dimasukkan ke dalam bekas polystyrene tadi ataupun bekas kutu air supaya kita dapat memanfaatkan sisa kotoran ikan keli ini dan dijadikan medium sebagai kutu air, di mana kutu air tersebut akan menjadi makanan kepada ikan-ikan kita yang lain. Selepas kita on switch pam air itu, air akan mengeluar melalui hose ini, yaitu air daripada kolam ikan keli, dan kita akan masukkan ke dalam bekas kutu air. Tapi sebelum itu kita akan tapis menggunakan jaring supaya kotoran kasar tidak masuk bersama air ke dalam bekas polystyrene ataupun bekas kutu air. Bagi langkah yang kedua, saya akan mengeluarkan tumbuhan air daripada kolam ini, dan saya akan meletakkan tumbuhan air ini di dalam satu bekas. Tumbuhan air ini fungsi utamanya adalah untuk menjadi tempat di mana benih ikan keli akan berteduh ketika terdapat sinaran matahari yang panas. Dan tumbuhan air ini juga berfungsi untuk mengekalkan kestabilan suhu air, di mana sekiranya terdapat perubahan cuaca yang drastik, tumbuhan air ini akan membantu ikan untuk mengekalkan suhu air di dalam kolam ini. Jadi saya akan mempercepatkan proses ini supaya kita dapat melihat video ini dengan lebih cepat. Untuk
langkah yang ketiga, saya akan mengumpulkan semua benih ikan keli yang terdapat di dalam kolam ini ke dalam bekas butir tersebut. Jadi saya akan menggunakan bantuan jaring ini untuk mengambil semua benih ikan keli yang terdapat di dalam kolam ini. Ini adalah sedikan tadi, tapi masih ada lagi dalamnya. Dan ini kita akan tunggu air sedikit dulu, kemudian kita akan gosok sekeliling dinding-dinding dengan lantai itu, kita buang lumut. Oke, kita tunggulah, sebab proses ini lama sedikit ya. Ini pun sudah macam tidak dapat sedut, dia sedut sedikit saja. Oke. Oke, kita kembali tengok ini dari ikan tuh. Nih, tengok nih, size dia punya tuh berbeza. Yang satu tuh besar, yang satu nih kecil. Tapi masa saya tabur sini, dia besar sedikit. Dia lebih kurang sama lah. Tapi yang ini kecil. Ada juga yang mati, tak silap saya. Itu mungkin sebab apa tuh, kolam ini terlalu padat sudah, ataupun penjagaan yang kurang bagus, ataupun dari segi faktor cuaca. Sebab sekarang musim hujan jadi ikan senang mati. Ya, apa, kita tunggu dulu airnya berkurang biar ikan tuh berkumpul satu tempat, baru kita akan ambil dan sortir. Oke, goodbye. Selepas selesai menggunakan jaring yang berbentuk segi empat tadi, saya akan menggunakan jaring yang berbentuk bulatan ini untuk mengambil lebihan benih ikan keli yang sukar untuk diperolehi menggunakan jaring segi empat tadi. Saya menggunakan jaring ini disebabkan bentuk lantai kolam yang tidak sekata. Jadi jaring segi empat tadi dia banyak benih ikan keli yang terlepas daripada jaring tersebut karena bentuk yang tidak sekata daripada lantai kolam canvas ini. Bagi langkah yang keempat, saya akan mencuci lantai dan dinding kolam. Tujuan saya mencuci lantai dan dinding kolam adalah untuk mengurangkan kandungan amonia yang terhasil daripada sisa kotoran hewan ternakan, yaitu benih ikan keli. Pencucian dasar lantai kolam dan juga dinding kolam ini dapat mengurangkan kadar pertumbuhan lumut di dalam kolam. Oleh kerana kolam ini terletak di outdoor ataupun di luar kawasan rumah, jadi ianya akan terdedah kepada cahaya matahari dan ini akan mempengaruhi kadar pertumbuhan lumut yang terdapat di dalam kolam. Setelah selesai mencuci lantai dan dinding kolam, saya akan mengeluarkan air kotoran tadi menggunakan takul. Untuk langkah yang keenam, saya tidak sempat untuk mengambil video disebabkan cuaca hujan. Jadi langkah keenam ini saya akan mengisi air dalam kolam dan juga sambil-sambil itu saya akan mengambil
benih ikan keli yang sudah dikumpul dalam suatu bekas dan saya akan menyortirnya. Itulah untuk langkah yang keenam, yaitu memasukkan air bersih ke dalam kolam ikan keli. Dan air ini saya biasanya menggunakan daripada kolam, saya ada satu kolam ikan kelah, dan dari situ saya akan ambil air kolam ikan kelah tersebut karena air mereka adalah bening, dan juga biasanya saya rawat menggunakan IM4 ya, dan juga probiotik. Jadi dari situ saya akan ambil air mereka dan letak dekat kolam yang saya baru cuci tadi. Untuk penyortiran ini, saya kebiasaannya menggunakan bekas es krim untuk menyortir ikan keli ya, benih ikan keli. Dimana ini kebiasaannya digunakan untuk benih ikan keli 2 minggu ke bawah ataupun 3 minggu ke bawah, yaitu size 2 hingga 3 cm. Pertumbuhan mereka di sini adalah sangat perlahan disebabkan dari segi pemakanan dan juga size kolam. Sebenarnya size kolam dan juga pemakanan juga mempengaruhi faktor pertumbuhan benih ikan keli. Jadi disebabkan di sini tidak ada cacing sutra, itu sangat memberi kesan yang besar daripada kadar pertumbuhan ikan keli. Dan juga size kolam, disebabkan kolam ini menggunakan kolam canvas yang kecil, jadi kadar pertumbuhan mereka juga terbantu ataupun perlahan. Dan ini adalah size yang lebih besar, di mana size 3 hingga 4 cm. Kebiasaannya ikan yang berumur 1 bulan dan ke bawah akan disortir menggunakan bekas ini, dan ikan yang lebih besar akan tinggal di bahagian atas, manakala ikan yang lebih kecil akan lalu lubang-lubang yang kecil ini dan akan diletakkan dalam kolam yang berbeza. Kolam yang berbeza lah, kolam yang berlainan, di mana kolam yang satu ini diletakkan size benih ikan keli yang besar dan satu pula size ikan keli yang kecil. Jadi untuk itu kita akan pergi ke proses-prosesnya. Seperti yang saya katakan tadi, proses yang kita akan lakukan adalah proses pengasingan benih ikan keli, dan kita akan menggunakan jenis size yang 3 hingga 4 cm. Untuk langkah yang pertama, kita akan memasukkan benih yang sudah dikumpul di dalam suatu bekas tadi ke dalam bekas yang berlubang tersebut. Seperti yang kita dapat lihat di sini, ikan-ikan yang kecil yang melalui lubang tersebut adalah ikan yang bersaiz kecil ataupun 3 hingga 4 cm, manakala ikan yang tidak dapat melalui celah-celah lubang tersebut adalah ikan yang besar daripada 3 hingga 4 cm. Setelah selesai meletakkan benih ikan keli ke dalam bekas yang berlubang tersebut, kita perlu tunggu selama beberapa minit untuk membiarkan benih ikan keli yang kecil untuk melalui lubang tersebut. Jadi, kadar pengasingan benih ikan keli yang saiz besar dengan saiz yang kecil adalah tinggi kerana kita memberikan masa kepada mereka untuk pergi keluar daripada bekas yang berlubang tersebut bagi benih ikan keli yang kecil. Dan hasil daripada kolam besen yang besar tersebut itu adalah saiz ikan keli yang kecil, manakala bekas yang satu lagi berisi saiz benih ikan keli yang lebih besar, yaitu lebih daripada 3 hingga 4 cm. Sambil kita menunggu air kolam penuh ataupun sesuai dengan takaran yang sepatutnya, kita meletakkan garam biru ataupun garam ikan. Ini fungsi adalah untuk membunuh kuman yang terdapat di dalam kolam ini. Dan sambil-sambil itu kita akan meletakkan benih ikan keli ke dalam kolam tersebut untuk accumulate suhu dengan air kolam yang baru ini.
Selepas 30 menit mengakumulasi suhu air dalam bekas ini dengan air kolam yang baru, kita melepaskan benih ikan keli ke dalam kolam secara perlahan-lahan. Ini adalah untuk mengelakkan benih ikan daripada terkena kejutan daripada perubahan suhu yang berlaku. Begitu juga yang kolam besar tadi. Ini yang besar. Ini apa? Kita lepas perlahan-lahan. Dan untuk kutu air yang kita dapat daripada bekas polistirin tadi, ini adalah contoh-contoh ikan yang memakan kutu air. Ini adalah hasil koleksi ikan saya. Dan semua pakan yang saya beri kepada mereka adalah kutu air. Kutu air ini mempunyai protein yang sangat tinggi. Jadi ia adalah sangat bagus untuk ikan hiasan, berbagai jenis ikan dan juga benih ikannya.